أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Wala haula wala quwwata illa billah al-'ali al-'azim. Wala haula wala quwwata illa billah al-'ali al-'azim. Raditu billahi rabbah wa bil Islam Yang saya hormati pengurusi bersama dengan seluruh jawatan kuasa pengurusan dan pentadbiran masjid Seterusnya yang saya muliakan para alim ulama, tuan-tuan guru, para asatizah Ayah-ayah, ibu-ibu, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Sebelum kita mulakan tazkirah kita pada malam ini Marilah sama-sama kita berniat yang di dalam masjid ini Semoga setiap detik dan waktu yang berlalu itu akan dicatat dan dicatat amal yang soleh, amal kebaikan Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah Tajuk yang diberikan kepada saya untuk sama-sama kita berkongsi pada malam ini iaitu penghuni neraka Maka dengan tajuk itu Membuatkan saya Tidak tidur malam Dan bangun mentelaah di siang harinya Membuka kitab Al-Quran, kitab hadis Dan juga kitab-kitab yang menceritakan tentang Neraka itu sendiri Membuatkan saya merasa gerun dan risau dan takut Alhamdulillah Allah masih bagi peluang dan ruang kepada saya untuk mentelaah untuk mengkaji meneliti akan ayat-ayat kalamullah yang banyak menceritakan yang banyak memperingatkan kepada kita tentang suatu alam yang setiap daripada kita dan saya akan bertemu tidak lama lagi waktunya tarikhnya di mananya hanya Allah saja yang tahu menjadi ilmu dan rahsia Allah Alhamdulillah malam ini Allah gerakkan hati kita. Allah beri kekuatan kepada kita untuk hadir ke rumah Allah bersolat jemaah. Selepas itu duduk pula dalam majlis ilmu. Cuba bayangkan. Berapa ramai di antara kita yang tidak mendapat peluang ini untuk hadir berjemaah dan duduk pula dalam majlis ilmu. Kerana apa? Kerana andai kata mereka ini tahu bahawa suatu hari nanti mereka akan bertemu dengan saat kematian saya percaya dan yakin bukan dikata masjid ini saja mana-mana masjid yang ada di atas muka bumi Allah ini akan dipenuhi oleh umat manusia hingga tidak cukup tempat kerana mereka mempersiapkan diri untuk bertemu dengan saat kematian. Berapa peratus yang kalau kita ambil pada malam ini dengan jumlah anak Korea yang ada di sini, berapa peratus jumlah yang hadir untuk bersama-sama menunaikan solat berjamaah dan duduk di dalam majlis ilmu muslimin muslimat yang dirahmati Allah di dalam Al-Quran terlalu banyak ayat-ayat yang menceritakan tentang azab kubur bumi mahsyar titian sirat begitu juga dengan hadis-hadis daripada Nabi yang menceritakan tentang perihal barzah, perihal azab kubur, perihal mahsyar, perihal sirat, perihal neraka dan syurga terlalu banyak. Saya kalau nak buat nota, nak catit untuk apa yang saya nak kongsi dekat tuan-tuan dengan ibu-ibu dan ayah-ayah yang ada pada malam ini, nescaya Masa yang diperuntukkan kepada saya untuk tazkirah malam ini tidak akan cukup. Sudahlah saya membuat catatan yang begitu panjang, saya usung pula kitab kerana tidak mampu lagi nak menulis, terlampau banyak. Insya-Allah, saya mengharapkan hidayah daripada Allah dan bantuan daripada Allah untuk sama-sama saya kongsikan. Dengan kita yang hadir pada malam ini Tentang apa yang tajuk yang kita nak bawa Penghuni neraka Daripada dulu neraka dengan syurga telah pun disiapkan Neraka, syurga telah pun disiapkan Cuma tak ada penghuni yang saja lagi Sebab itu ketika Nabi SAW Diisra' dan dimi'arajkan Allah memperlihatkan kepada Nabi azab yang bakal diterima oleh manusia kelak di neraka Allah. Tetapi azab kubur tetap ada. Jadi kita nak cerita penghuni neraka kita kena bermula daripada awal iaitu bila tuan-tuan saat kematian. Kullu nafsin zaiqatul maut. Summa ilayna turja'un Setiap yang bernyawa, setiap yang bernafas, setiap yang hidup Pasti akan merasai kematian Dan kepada kami dan kepada Allah saja kita akan dikembalikan Bila dengar akan ayat ini saja Kalau betul-betul kita renung akan ayat ini Ayat ini pun sudah cukup membuatkan kita tidak lalu makan tidak lena untuk tidur. Kerana apa? Kita tak tahu bilakah masanya, saatnya giliran kita pula. Sebab itu Nabi sebut, banyakkanlah memperingati pemutus kepada kelazatan, banyak mengingatilah kematian. Siapa tahu yang dia nak mati? Tak ada siapa tahu. Sebab itu rahsia Allah. Andai kata kalau kita tahu Bila kita nak mati Pasti Kita tidak akan mampu Untuk menjalani kehidupan harian Seperti biasa Kita tak boleh Nak pi shopping Nak pi kerja Nak pi mana-mana Dengan keluarga kah? Nak duduk di rumah Buka TV Tengok wrestling Kita tak akan mampu Kalau kita tahu Bila tarikh yang tepat Kita akan mati sebab itu rahsia kematian ini adalah bukti rahmat Allah dan kasih sayang kepada hambanya. Bila kita tak tahu kita nak mati, kita mampu untuk melakukan apa saja. Betapa sayangnya Allah kepada hambanya. Malam ini saya nak cuba ringkas. Tetapi saya cubalah untuk seringkas-ringkasnya untuk kita berkongsi dalam masa satu jam. Muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Ada sebuah hadis Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an Yang diriwayatkan daripada Imam Al-Bukhari Suatu hari Nabi SAW melalui sekumpulan para sahabat Yang sedang duduk bersembang dan ketawa Lalu Nabi berkata Demi Allah yang jiwaku berada di dalam genggamannya Andai kata kamu tahu apa yang aku tahu Nescaya kamu akan banyak menangis Sedikit ketawa Apa yang Nabi tahu? Sebab itu saya sebutkan tadi Begitu banyak hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang ceritakan tentang kehidupan barzah itu Seksaan dan azab yang bakal dihadapi di dalam barzah sebab nabi ada mukjizat yang Allah perlihatkan kepadanya itu yang kita nak kongsi sebab saya percaya di antara kita dan saya sendiri tidak ada seorang pun yang mempunyai pengalaman mati tak ada siapa yang ada pengalaman merasai sakitnya mati tak ada pengalaman berhijrah dan menghuni alam kubur tak ada siapa semuanya belum pernah merasai maka Quran dan hadis sahaja yang boleh kita letak sebagai rujukan. Takut tuan-tuan. Nasib kita orang kalau dia ada peluang nak bercuti ke luar negara, dia ada dapat mungkin dapat bonus, dapat lebih sedikit wang, dia merancang untuk bersama-sama dengan keluarga pergi bercuti di luar negara. Contoh kita ambil pergi China maka dia pun beli tiket online kemudian cari hotel mana nak duduk hotel tu pula dekat-dekat dengan kawasan shopping tempat makan halal tang mana iklim dia bagaimana baju yang kita nak bawa nak prepare nampak dia bersedia dia meneliti dia mengkaji tempat yang dia nak pergi begitu juga tuan-tuan puan-puan muslimin dan muslimat tempat kita seterusnya adalah barzah alam yang keempat yang kita akan pergi dan berhijrah adalah barzah. Berapa ramai di antara kita yang mengambil aktibar tentang kematian. Kita melihat kematian di depan mata kita. Kita melihat dan kita mendengar akan kematian. Ada di antara kita yang ibunya telah pergi, ayahnya telah pergi. Saudaranya telah pergi, jirannya telah pergi. Terlebih dahulu daripada dia. Tapi berapa ramai di antara kita yang mengambil aktibar daripada kematian? Dia merasakan bahawa kematian itu Terjadi kepada orang lain Dan tidak kepada aku Sebab itu ia tidak mengambil Iktibar Walaupun Dia adalah antara orang Yang pergi menziarahi rumah yang ada jenazah Dia antara orang Yang memandikan mayat Dia antara orang Yang mengiringi jenazah ke kubur Dan duduk bersama-sama mendengar tarkin Balik jadi rupa tu juga Maksud kata kematian itu tidak menjadi pengajaran dan iktibar kepada dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Mati itu makhluk dan kubur itu juga makhluk. Yang mana mereka ini boleh berkata-kata? Mati boleh berkata-kata? Kubur boleh berkata-kata Dan apabila kita sudah masuk ke dalam alam barzah Segala-galanya diberi izin oleh Allah Atas keizinan Allah Boleh berkata-kata Kubur boleh bercakap Tangan boleh bercakap Mata boleh bercakap Telinga boleh cakap Semuanya akan bercakap Sama ada mereka ini akan membela kita Ataupun mereka ini akan mendakwa kita Subhanallah Astaghfirullahalazim Mari kita tengok Kita mulakan Saya pun tak tahu nak mula daripada mana Kalau boleh nak cerita semua Nak kongsi semua Kalau boleh Tapi sudah pasti ia akan ada bersiri Ini siri pertama Kalau rasa okey panggil lagi Tak okey tak usah panggil dah Sebab apa? Orang panggil kita datang menyampaikan tanggungjawab saya dapat saya dapat baca saya dapat meneliti saya dapat mengkaji yang membuatkan diri saya merasa gerun dan takut saya share dengan tuan-tuan saya kongsi dengan ibu-ibu supaya apa menjadi asbab yang mana saya telah sampaikan sedikit ilmu yang saya tahu dan menjadi penyebab untuk ber, berhadapan dengan Allah nanti yang mana tuan-tuan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah tidak lagi boleh mendakwa saya. Ustaz ni main tak cerita kat kami pun. Saya dah cerita. Siapa yang bertuah, maka bertuahlah ia melakukan persiapan untuk ke alam seterusnya. Kalau ia ambil sebagai biasa-biasa saja, maka amatlah rugi. Rugi tuan-tuan. Kita tidak sedar. Kalamullah, Al-Quranul Karim, kata-kata Allah ada di rumah kita. Kita tak sedar Quran ada di rumah kita Sedangkan apabila dibelek satu persatu dibaca dan mengikut tafsirannya Duduk pegang, tadabur Renung pula akan apa yang Allah kata itu Membuatkan kita menjadi gerun Tak payah surah-surah hak -surah lain Jus-jus dalam surah-surah dalam jus amma pun dah cukup dah Surah-surah yang terkandung pada jus yang ketiga puluh Surah-surah itu cukup untuk membuatkan kita menjadi seorang hamba Allah yang insaf gerun akan kekuasaan dan peringatan akan janji Allah yang tidak lama lagi akan berlaku akan berlaku apakah nasib kita sebelum nak menghadapi yang dikatakan tajuk kita malam ini penghuni neraka itu bermula dengan mana bermula dengan saat sakaratul maut. Ketika mana kita ini sudah sampai waktu roh untuk dipisahkan daripada jasad, kita akan didatangi oleh malaikatul maut yang diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa kita. Kita pergi kepada roh yang baik dulu. Kalau kita sebut malaikat maut, orang semua akan membayangkan bahawa rupa malaikat maut ini pasti menakutkan dan mengerunkan. Ya, benar. Tetapi tidak kepada roh yang baik. Kalau kita ini orang yang mukmin, orang yang soleh Insya-Allah akan diperintahkan oleh malaikat untuk datang kepada kita menjemput kita dalam keadaan yang wajahnya berseri-seri bercahaya ibarat sinaran matahari. Malaikat maut itu sendiri akan datang kepada kita bersama dengan rombongan malaikat rahmat yang jumlahnya 500 malaikat Apabila datang malaikat maut duduk di sebelah kepala kita dan malaikat rahmat yang berjumlah 500 malaikat itu akan duduk di depan kita berhadapan di antara mereka kiri dan kanan saling berhadap sejauh mata memandang Malaikat dia mai dia ada pembantu sebab itu ada kisah nabi sebut ada seorang nabi yang pernah bertanya kepada malaikat maut Wahai malaikat kamu ni ada pembantu tak? Malaikat kata, "Ya, aku ada ramai pembantu. Antaranya Uban." Kesakitan, sakit, perubahan pendengaran dan penglihatan itu antara aku punya pembantu yang datang kepada kamu untuk untuk mengingatkan kematian. Dan di akhirnya Aku sendiri yang akan datang, kata malaikatmu. Sebagai orang yang terakhir, memperingati kamu dan tidak akan ada lagi pengingat selepasnya. Uban, sakit, mata dah tak nampak, telinga dah mula tak dengar. Itu antara tanda-tanda yang dihantar kepada kita untuk kita ingat bahawa mati itu semakin hari semakin hampir dengan kita. Tuan-tuan tengok umur yang 60 70 kadang-kadang tak sedar lagi tuan-tuan. Kalau panggil pak cik dia marah. Panggil tok pun dia marah, tak boleh kena panggil abang. Allahu Rabbi. Dan di antara itu masih lagi yang membuat perancangan hidup di atas muka bumi ini. Dia dok rasa dia nak hidup lama lagi dia boleh buat perancangan another 10 years dia boleh buat perancangan 10 tahun ke depan aku nak buat apa ha, duit yang dia dapat daripada pencen ke daripada EPF ke nak labur di sini nak gandakan duit tersebut nak buat rumah pergi beli tanah nak bangunkan rumah dia terlupa alha kumutakasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun dalam surah ini pun dok Allah dah peringat kepada kita Perbuatan bermegah-megah Perbuatan berlumba-lumba Telah melalaikan kamu Sehingga kamu masuk ke dalam kubur Sekali-kali tidak Kelak kamu akan mengetahui Akan perbuatan kamu itu Ayat kita duk baca hari-hari Tapi kita tak tahu makna Allah sedang berkata-kata dengan kita Allah sedang memperingati kita Setiap masa Kalau kita jenis hak baca Quran lalu apabila Allah perintah malaikat datang kepada kita dalam keadaan yang kita seronok sebab apa beruntunglah kita orang yang telah mempersiapkan diri dia ketika mana malaikat datang dalam keadaan yang begitu bergembiralah petanda awal lalu malaikat akan memberi salam kepada roh yang baik assalamualaikum lalu dia bagi tahu dekat kita ya ayatul tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allah suka dekat kamu Allah rindu dekat kamu dan Allah suka nak berjumpa dengan kamu orang yang sentiasa merindui Allah yang kehidupan dia meletakkan matlamatnya adalah reda Allah Pasti dia akan suka untuk kembali bertemu dengan kekasihnya Pasti dia ternanti-nanti untuk kembali bertemu dengan penciptanya Apabila malaikat datang nak jemputnya Pasti dengan mudah ia akan keluar Nabi sebut bagaimana? Bagaikan air yang di dalam bekas Mengalir keluar ke dalam tempatnya ni ayat dalam ni contoh kita buat perumpamaan air ini bila dituangkan begitu mudah air itu keluar begitulah umpamanya roh yang baik roh yang sentiasa merindui Allah dia akan keluar begitu mudah untuk bertemu dengan penciptanya sakit ke mati tuan-tuan? mati itu sakit mati itu sakit Mati itu bersamaan dengan penderitaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada suatu hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah menceritakan saat-saat akhir Nabi kita bertemu dengan sakarat. Pada 12 Rabiul Awal tahun ke-10 Hijrah waktu duha Nabi adalah ketika itu dijemput pulang bertemu dengan kekasihnya. Berdekatan dengan Nabi Ada satu bekas Bekas air yang diperbuat daripada kulit Nabi mencelup tangannya Lalu menyapu ke mukanya Nabi pitam tiga kali Ketika saat-saat akhir Lalu apa kata Nabi? Ketika mana roh itu mula ditarik keluar daripada hujung kuku Naik ke lutut Kita akan rasa tuan-tuan Ni malam ni kita duduk dengar ni, apa yang kita dengar ni akan menjadi ingatan kita sampai saat akhir, sampai saat sakarat. Kita akan ingat insya-Allah. Bukan sampai saat sakarat saja. Andai kata kita adalah orang yang dicalonkan berada di dalam syurga Allah, sampai syurga pun kita ingat kita pernah berada di dalam majlis ilmu ini. Allah tidak akan hilangkan akal dan ingatan kita. Sampai bila? Sampai bila bila. Lalu ketika mana ruh itu keluar daripada kuku Hujung kuku dinaikkan sampai ke lutut naik-naik Apa kata Nabi? <Sessizuk> La ilaha illallah Innalil mauti sakarat tiada tuhan melainkan Allah sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya sesungguhnya kematian itu adalah bersamaan dengan kesakitan dan sesungguhnya kematian itu adalah penderitaan nabi insan yang paling mulia di atas muka bumi ini insan yang tidak ada dosa padanya insan yang dijanjikan syurga padanya dan insan yang pertama yang akan melangkah masuk ke dalam syurga juga mengalami kesakitan ketika saat kematian bagaimana nasib kita pula bagaimana nasib kita pula untuk bertemu dengan sakarat yang pasti yang tidak ada pilihan tidak ada lagi rayuan semuanya pasti akan merasai saya tuan-tuan puan-puan semuanya mati. Apa persiapan kita? Apa persiapan yang telah kita buat dan sedang kita buat untuk kita ini melalui saat yang sudah pasti iaitu mati. Kita duk rasa umur kita ketika ini di atas muka bumi ini yang hanya hidup 50 tahun. 60 tahun, 70 tahun, itu pun kita sudah merasakan bahawa lama dah kita hidup. Tetapi kita lupa. Kematian itu adalah permulaan kehidupan yang kekal abadi. Sesungguhnya manusia itu diciptakan oleh Allah bukan untuk binasa tetapi untuk kekal abadi cuma berpindah berhijrah daripada satu alam kepada alam yang lain seterusnya bila kita hidup di mahsyar dan sampai di persimpangan di antara syurga dan neraka hidup kekal abadi sampai bila-bila sampai bila ustaz sampai bila-bila Sampai bila? Sampai bila-bila? Yalah, sampai bila? -bila. Sampai bila-bila tidak ada angka yang kita boleh sebut. Sampai bila-bila? Dalam syurga, syurgalah selama-lamanya. Neraka, nerakalah sampai bila-bila. Selagi mana tidak mendapat syafaat daripada Rasul. Tidak mendapat syafaat daripada orang soleh. Tidak mendapat syafaat yang kubra, yang teragung daripada Allah Rabbul Jalil. Kemana kita? Kita sambung. Apabila roh itu ditarik, ditarik, naik, sampai ke mana tuan-tuan? sampai ke kerongkong. Atau lebih senang kita sebut ghargharah. Kallaa izaa balaghatin taraqi wa qilaman raq. Kallaa izaa balaghatit taraqi. Apabila nyawa, apabila roh sudah sampai ke kerongkongan wa qilaman ra katakan siapa yang dapat menyembuhkan Allah cabar Allah sindir kamu ini walaupun seorang doktor kamu ni walaupun ada harta yang banyak pangkat yang tinggi jawatan yang dimuliakan manusia apabila roh sudah sampai ke kerongkongan sudah sampai ke gorgorah ghar siapa yang dapat sembuhkan kamu daripada menghalang kematian siapa apabila sampai di gor-goroh pintu taubat ditutup sejak daripada kita dilahirkan daripada rahim ibu sampai saat tersebut pintu taubat tidak pernah ditutup untuk kita sampai di akhirnya baru ditutup Lalu roh itu sampai ke mana tuan-tuan? Sampai ke kening. Ketika itu kita berada di antara dua alam. Dua dimensi. Antara alam dunia dan antara alam akhirat permulaannya. Allah buka hijab di depan mata kita. Kita masih mampu melihat siapakah yang berada di keliling kita. Anak-anak kita yang sedang berada di tepi kita membaca Al-Quran Ada di antara mereka yang sedang menangis Ada yang duduk di bawah pokok sambil bersimbang hal-hal keduniaan Siapa yang mula menyorokkan geran tanah, geran rumah Menyorokkan kunci kereta dan motor ayah ibunya Kita akan nampak dan ketika itu juga Allah akan memperlihatkan kepada kita destinasi seterusnya yang akan kita lalui syurga atau neraka sebab itu nabi sebut tanda-tanda husnul khatimah adalah berkeringat ataupun berpeluh di dahi kerana apa sebab apa berpeluh nabi sebut kerana Dipertontonkan kepadanya walaupun dia seorang yang soleh walaupun dia seorang yang mukmin dosa-dosa kecil yang pernah dia lakukan sebab itu berpeluh nah, itu bukan saya kata dalam kitab ada sebut kemudian bila mana roh itu keluar maka roh itu akan berada di tangan malaikat malakul maut pencabut nyawa Roh itu sekelip mata Walaupun sekelip mata berada di Di tangan malakul maut Dan roh itu akan dipersiapkan Diperkafankan Dimandikan Dengan pakaian-pakaian daripada syurga Dan wangi-wangian daripada syurga Lalu diiring roh tersebut Naik ke langit Naik ke langit Ya, naik ke langit Tak payah naik kapal angkasa tuan-tuan kita semua akan melalui akan pengalaman ini. Naik ke langit. Pertama kalinya kita akan naik ke langit. Lalu diiring oleh malaikat rombongan-rombongan malaikat rahmat. Dibawa naik sampai ke pintu langit yang pertama. Di dalam perjalanan itu, haruman itu semerbak. Keseluruh alam sehinggakan penduduk langit Para malaikat memuji-muji siapa ni wanginya Malaikat maut pun menyebut nama kita Fulan bin Fulan nama yang paling kita suka nama yang dimuliakan oleh Allah Rabbul Jalil nama yang kita suka dengar dimuliakan disebut dalam keadaan yang seronok dalam kitab dia sebut kata roh kita itu yang dibaluti dengan kafan daripada syurga didakap oleh malaikat maut naik ke langit lebih lembut kasih sayangnya daripada seorang ibu mendakap bayi dia bawa naik sampai langit pertama pintu langit yang pertama dibukakan kepada kita seluruh penduduk langit mendoakan kita ya Allah mendoakan kita Allahu akbar Bahagia tak? Bahagia tuan-tuan Naik langit pertama Naik langit kedua Ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh Lalu dihadapkan di depan Allah Ada saya lupa Saya jumpa yang mengatakan ketika mana Nabi SAW Di dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj Allah berfirman kepada Nabi Ini adalah Sidratul Muntaha Sidrah di Sidrah inilah seluruh umatmu akan dibawa untuk menghadap Sidrah lalu kita dihadapkan di depan Allah cuma kita tak nampak Allah tak nampak zat Allah kita hanya mendengar firman Allah Allah memuji-muji akan roh yang baik ini Allah memuji-muji lalu diperintahkan kepada malaikat letakkan catatkan tuliskan kitabnya di Aaliin ada dalil dalam al-Quran letakkan kitabnya di Inliyin tepat tempat calon-calon penghuni syurga. Lalu Allah berfirman daripada tanah aku jadikan kamu kepada tanah aku kembalikan kamu dan daripada tanah juga aku akan bangkitkan kamu semula. Lalu roh kita itu dibawa turun sampai ke bumi. Ketika mana orang duduk tengah mandikan kita, kafankan kita, solatkan kita. Padahal malaikat dah kafan mandikan awal lagi. Itu di kafan roh. Yang ini di kafan jasad. Dua benda yang sudah terpisah yang berbeza. Lalu kita pun diiring, disolatkan. Daripada solat, diiring pergi ke kuburan. Ketika itu apa yang kita kata roh yang baik? ...percepatkanlah aku... ...percepatkanlah aku... ...lambat sungguh hampa berjalan... ...dia suruh percepat pasal apa... ...dia duduk nampak ada hak apa yang Allah nak bagi kat dia... ...dia tak sabar... ...apabila sampai dikubur... ...lalu dikebumikan, ditimbus... ...lalu bergeraklah orang-orang yang... ...menghantar kita, mengiring kita, mengurus kita... Berlalulah mereka Nabi sebut Kita boleh mendengar Derapan kaki yang melangkah Pergi meninggalkan kita Kita boleh mendengar Ada orang kata Ustaz Tujuh langkah yang terakhir Baru malaikat mungkan nangkir datang Kalau macam tu Kita tak usah balik lah Ustaz Kita tunggu tang ni Baru malaikat tak mai Tunggu saja tak cukup baik buat kemah toh buat kemah duduk tu sapi mana malaikat tak mai tidak itu adalah anggapan yang salah apabila selesai orang menguruskan kita sama ada melangkah tujuh ataupun tidak bila cukup masa yang Allah perintah pasti dua orang malaikat ini akan datang ada satu dalil yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguruskan seorang ansar yang mati lalu dikebumikan diuruskan tapi nabi tak bergerak balik nabi duduk di situ dengan sahabat nabi tunggu dan nabi melihat-lihat ke atas sahabat kata seolah-olah ada sekumpulan burung yang berada di atas nabi mencucukkan ranting ke tanah macam duduk tinggung tu cucuk tanah nabi tunggu sampai satu ketika nabi kata sekarang marilah sama-sama kita mendoakan akan roh ini kerana dia sedang disoal nampak Walaupun Nabi masih ada di situ Malaikat tetap akan datang Untuk menyoal Cuma Nabi sebut Ruh yang berada ketika itu Dia mampu untuk mendengar Derapan kaki yang melangkah pergi Meninggalkan kuburan Cuma hak yang imam baca talqin ke atas tu Sikit pun tidak akan membantu jenazah itu Tidak membantu ruh itu ia hanya untuk iktibar siapa-siapa yang berada yang masih hidup untuk mendengar sebagai pengajaran. Satu peratus pun tidak membantu ruh tersebut. Sebab apa? Sebab yang akan menjawab adalah amal kita. Apa yang pilih banyak mana pun. Kalau kita bawa buku dan nota letak dengan jenazah sekali, kafankan sekali pun tak boleh jawab juga kalau tak ada amal. Selesai. Maka datanglah seorang pemuda. Nih kita duduk dalam kubur ni. Seorang-seorang. Siapa pun tak ada. Datang seorang pemuda, cantik rupanya, wangi baunya. Kita bertanya, siapakah kamu? Wajahmu, baumu wangi. Kamu ini ibarat datang membawa kebaikan. Akulah amalmu yang soleh. Akulah puasamu, solatmu, zikirmu, baca Quranmu, haji kamu, sedekah kamu, berbuat baik kepada mak ayah kamu. Akulah amalmu yang soleh. Sebentar lagi akan datang dua orang malaikat. Janganlah kamu gentar kerana mereka juga adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah seperti kamu lalu malaikat dua orang mai. Mukar dan nangkir. Dalam keadaan yang yang kita suka, yang bukan keadaan yang kita menggerunkan tidak. Tetapi dia akan tetap bertanya kepada kita sebab dia nak uji kita. Ma rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Siapakah lelaki yang diutuskan kepadamu? Apakah pengetahuan dan ilmu mu? ...antara soalan yang akan ditanya. Kita pun menjawab. Amalan kita akan menjawab. Kalau kita ada amalan, amalan kita akan menjawab. Allah Tuhanku... ...lelaki itu adalah Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pengetahuan dan ilmuku aku membaca dan mengamalkan Al-Quran. Ha. Kita akan jawab. Maka selesai persoalan kubur oleh muka dan nangkir lalu berlalulah mereka ketika itulah tuan-tuan kubur ini akan dilapangkan selapang-lapangnya akan diterangkan kalau kita mempunyai amalan amalan itu akan menjadi peneman kita akan menjadi orang yang sentiasa menjaga kita ke mana pun kita pergi dan dibukakan salah satu pintu daripada pintu syurga Ketika itu bila kita tengok Kubur kita sudah menjadi salah satu taman daripada taman syurga Kita akan kata apa ke Allah Ya Allah percepatkanlah kiamat Aku nak bertemu dengan keluarga aku Percepatkanlah kiamat Kalau tak silap saya Dibukakan pintu Salah satu pintu Daripada Daripada syurga Dia nak jumpa Dia nak pergi syurga cepat Percepat sikit, tak sabar dah. Itulah antara cerita tentang orang yang baik, roh yang baik. Beruntunglah mereka yang sedang mempersiapkan diri untuk bertemu dengan saat kematian. Untunglah mereka yang mendapat husnul khatimah. Dalam riwayat yang lain, kisah yang lain, Allah ini yang sayang kepada hambanya andai kata Allah menghendaki hambanya itu untuk di untuk dibawa kepada syurga setahun sebelum ajal Allah akan kirimkan Allah akan utuskan seorang malaikat untuk membimbingnya untuk mengiringnya menjadi orang yang soleh dia akan bawa kita ke jalan yang baik setahun sebelum ajal sehingga mana kita mati dan ketika itu kita mati dalam keadaan yang baik dan seluruh penduduk ataupun orang yang datang kepada kita akan menyebut subhanallah dia mati dengan keadaan yang baik husnul khatimah begitulah sebaliknya tuan-tuan suul -tuan. khatimah kematian yang buruk inilah permulaan Permulaan azab bagi mereka yang mati su'ul khatimah. Inilah permulaan yang berkenaan dengan tajuk kita malam ini. Penghuni neraka bila mana saat dia bertemu dengan sakarat. Allah perintahkan malaikatul maut datang kepada dia. Dengan keadaan yang menggerunkan kehitaman mata kebiruan. Bersama dengan rombongan malaikat azab. Datang duduk di sini Dia tak bagi salam Hai jiwa yang keji Keluarlah kepada kemurkaan Allah Roh kita Bukan roh kita lah Roh orang kafir lah Roh orang kafir Roh orang fasik Roh orang munafik Yang mana ketika mana saat sakarat itu Dalam keadaan su'ul khatimah kita minta dijauhkan nauzubillah malaikat akan datang di sebelah ini bukan ditarik roh itu keluar tetapi direntap roh itu keluar ibarat merentap menarik rumput dengan akar-akarnya daripada tanah sebab apa sebab roh ini dia belum bersedia untuk pulang bertemu dengan penciptanya hatinya hidupnya masih lagi dengan dunia aku baru beli kereta aku baru beli tanah aku baru laburkan duit dalam saham aku belum bersedia untuk pulang bertemu dengan Allah urusanku belum selesai tapi bila mana sudah sampai ajal malaikat akan rentap rohnya keluar sebab dia tak bersedia Berbeza dengan orang yang nak balik bertemu dengan Allah Suatu satu perkara yang berbeza Lalu direntap Bila sampai ke ghor-ghorah Yang kita sebut tadi Bila sampai di sini dia akan melihat Rupa malaikat Saya Ayah-ayah Ibu-ibu Semuanya Akan diizinkan Allah melihat rupa dan wajah malaikat maut. Semua akan melihat. Bila mana lihat muka dan rupa malaikat maut yang ketika itu yang datang dalam keadaan yang menakutkan, yang menggerunkan begitu kejam, itulah pertanda bahawa kehidupan kita selepas ini akan menemui jalan kesukaran dan kesusahan. Sebab itu Apabila sampai di sini Ketika itu baru kita akan merayu kepada Allah Seperti mana yang tersebut di dalam Al-Quran Walau tara izil mujrimu nana kisuru usihim inda rabbihim Rabbana absorna wasami'na farja'na na'man salihan Inna muqinun kita merayu kepada Allah. Rabbana Tuhanku absarna aku telah melihat. Wa sami'na aku telah mendengar. Farja'na na'man salihan kembalikanlah aku izinkan aku kembali ke atas dunia walaupun sekejap walaupun satu jam, walaupun sehari untuk aku melakukan ibadah kepadamu, untuk aku melakukan amal soleh kepadamu. Inna muqinun sesungguhnya aku yakin. Waktu itulah baru nak yuten, nak menyesal, nak berpatah balik, rayu kepada Allah sebab kita dah tengok. Allah buka hijab di depan mata kita ke mana yang akan kita bawa di mana roh kita ini dibawa destinasi seterusnya. Tuan-tuan boleh buat apa waktu tu? Ketika kita masih hidup ini, umur yang masih ada berbaki sisa-sisa. Belum tentu ada di antara kita yang akan solat isyak sebentar lagi. Belum tentu di antara kita yang akan kekal sampai subuh esok pagi. Wallahu Wallahu'alam. Ni, umur yang masih ada, yang masih berbaki ini ketika inilah kita nak kembali kepada Allah nak beristighfar nak bertaubat kepada Allah atas segala dosa yang kita pernah buat dulu saya tak kenal tuan-tuan siapa tuan-tuan saya tidak kenal saya tidak boleh nak hukum tuan-tuan tuan-tuan saja yang kenal akan diri masing-masing Tuan-tuan saja yang boleh bermuhasabah diri Akan apa yang telah kita buat selama ini Sejak daripada kita muda dulu Ketika mana kita berseorangan Ketika mana kita berada sendirian Adakah kita menunaikan solat kepada Allah Adakah kita berpuasa Adakah kita menutup arat hanya kita yang mampu untuk bermuhasabah diri ketika inilah tuan-tuan kalau kita pernah hidup kita pernah melakukan kesilapan kita tersilap langkah kita masih ada peluang ruang dan peluang untuk mengubahnya untuk membetulkannya kembali menyesal kita pernah merasai penyesalan kita tersilap beli rumah kita menyesal kita tersilap labur duit kita menyesal tetapi bila mana saat sudah sampai ke kerongkongan ghor-ghorah Ketika itu penyesalan yang tidak ada guna Tak boleh nak patah balik Tak boleh nak renew balik Tak boleh nak baharui balik Segalanya sudah sampai ke penghujung Penutup Selesai Khalas Lalu roh itu Yang tidak baik ini Roh yang fasik, munafik Apatah lagi kafir berada di tangan malaikat maut dibawa naik ke langit lalu berhamburlah bauan-bauan yang busuk yang tidak ada bau yang busuk di atas muka bumi ini tidak ada tandingannya paling busuk berkata seluruh penduduk langit dan penghuni langit para malaikat akan berkata roh siapakah ini busuknya bau dan meminta kepada Allah jangan dibindai dan jangan dibiarkan jangan dibenarkan roh ini melepasi langit pintu langit jangan dibenarkan apabila sampai di pintu langit yang pertama pintu langit tidak dibuka pintu langit tidak dibuka apa kata di dalam al-Quran sebagai dalil bahawa Pintu itu tidak akan dibuka. La tufatahu lahum abwabus sama. Surah Al-A'raf ayat ke-40. La tufatahu lahum abwabus sama. Sekali-kali tidak. Sekali-kali tidak akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit. Ila akhir ayat. Apa maksudnya kata lagi Allah sindir kita? tidak akan dibukakan dan kamu tidak akan masuk syurga sehingga unta masuk ke dalam lubang jarum Allah sindir kita Allah sindir roh yang tidak baik jangan duk mimpi jangan duk harap nak dapat syurga sampai bila sampai unta masuk dalam lubang jarum Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah roh itu dicampakkan ke bumi yang paling bawah atas nama si jin tempat para-para calon ahli neraka daripada tanah aku jadikan kamu dan kepada tanah aku kembalikan kamu dan daripada tanah juga aku akan bangkitkan kamu Dikembalikan roh yang tidak baik itu Ketika mana orang tu tengah urus kita Lalu dibawa ke, kubur, ke kuburan Ketika diiring bawa ke kuburan itu Apa kata mayat Hei hampa nak bawa aku pergi mana ni Nak bawa aku pergi mana ni aku tak mau Sebab apa Dia duk nampak dah azab yang sedang menanti Di alam barzah tak mau jangan dok bawa andai kata orang yang hidup, manusia yang hidup boleh mendengar akan jeritan tersebut, maka pengsan dan matilah manusia itu. Betapa hebatnya jeritan itu yang hanya boleh didengari oleh binatang sahaja. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menaiki unta ke kuda silap saya minta maaf, unta ataupun kuda. Kuda tu ke unta tu tak mau bergerak. Sampai kata apa wahai Rasulullah Rasulullah kata Sebab waktu tu terang melalui tanah perkuburan Mereka sedang diazab Jadi binatang ni dengar Dia takut Apakah mereka sedang diazab ya Rasulullah Atas dosa apa Apa kata Rasulullah Atas dosa kerana tidak menyucikan diri Selepas membuang air kecil Tak suci selepas kencing Tak berdehem itu pun sedang diazab di dalam kubur. Tuan-tuan, ini Rasulullah kata, siapa yang tidak bersuci selepas dia membuang air kecil ataupun besar lalu dia pergi solat, itu pun akan diazab. Sa'ad bin Mu'az, sahabat Rasulullah ketika dia mana dia mati, Bergegar arash. Dibukakan pintu-pintu langit untuk dia. Disaksikan oleh 70,000 malaikat. Itu juga dihimpit oleh kubur. Hatu pun dihimpit oleh kubur. Kubur tetap akan menghimpit orang yang mula-mula datang ke kubur. Tak kiralah dia soleh ataupun toleh dia tetap akan dihimpit. Sama ada himpit-himpit sayang ataupun himpit-himpit benci. Kalau orang yang soleh, apa kata kubur? Selamat datang. Aku merinduimu. Dia himpit. Lalu selepas himpitan itu diluaskan. Tetapi andai kata roh yang tidak baik pergi ke kubur tidak ada ucapan selamat datang kepada kamu aku membencimu kamu berjalan di belakangku dengan penuh kesombongan hari ini taulah apa yang aku lakukan kepada kamu kubur berkata akulah baitul ghurbah akulah baitul wahdah akulah baitul turab akulah baitul dud ghurbah rumah yang diasingkan wahdah yang mempunyai seorang penghuni Turab akulah rumah yang dijadikan daripada tanah daripada debu. Akulah rumah Baitudud yang tempat tinggalnya cacing-cacing. Kubur berkata kepada kita. Lalu roh yang tidak baik ini dikebumikan dan diuruskan selesai orang pun balik. Datang seorang pemuda yang hodoh wajahnya, busuk baunya, Siapakah kamu yang kedatangan kamu itu membawa keburukan? Ai, tak kenal ya. Akulah judimu. Akulah minum air ketummu. Akulah derhaka kepada mak ayahmu. Akulah tinggal solat kamu. Ni akulah amal keburukanmu. Akulah. Lalu datang dua orang malaikat muka dan akhir. Wajah yang kehitaman, mata yang kebiruan, suaranya ibarat halilintar yang mana suara itu mengeluarkan api dari neraka Allah. Ma rabbuka? Nak jawab lagu mana? Amal tak ada. Apa kata nabi? Sebutan nabi di dalam hadis. Ha. Ha. La adri. Siapakah lelaki yang diutuskan di kalangan kamu? Ha? Ha? Aku tak tahu. Lalu di tangan malaikat itu ada penukul yang dibuat daripada besi. Yang kalau penukul itu diletakkan kepada gunung, maka hancur gunung. Dan andai kata kita hari ini berpadu tenaga, bersatu padu semua ni hak hidup ni bergabung tenaga angkat tukul itu pun tidak terangkat. Dengan penukul itulah yang akan direjam kita. Lalu dicungkil kembali naik. Ditanya lagi. Tak boleh jawab. Hantam lagi. Sampai ke dasar. Dicungkil lagi. Selesai. Persoalan kubur. Ada riwayat kata satu hari. Ada riwayat kata tujuh hari. Ada kata riwayat tiga puluh hari. Wallahu alam. Sama-samalah kita nantikan saat itu yang pastinya akan dilalui oleh setiap orang. Tidak terkecuali walaupun siapa kamu. Hebat mana kamu di atas muka bumi Allah ini. Kamu akan tetap melalui situasi yang kita cerita ini. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Malaikat muka dan nakir pun pergi. Lalu ketika itu Kubur itu akan menghimpitnya Sehingga Bercerai berai Tulang belulang Berselisih di antaranya Dan dibuka Salah satu pintu Ataupun lubang Daripada api neraka Duduklah kamu Sampai bila Sampai Sayyiduna Israfil Meniupkan sangka yang kedua Diseksa Berbaloikah tuan-tuan? Hidup kita hari ini, Hak umur yang pendek ni, Berbaloikah kita melakukan kelalaian dan kemaksiatan kepada Allah, Nak terima azabnya, Sampai bila-bila? Berbaloikah? Cuba kita lihat, Bagaimana muhasabah kita, Kita usah ambil hak benda besar-besar, Kita ambil benda yang selalu kita buat, Solat, Apakah kita merasakan apabila kita berdiri untuk menunaikan solat? Kita merasakan solat itulah yang terakhir kerana subuh belum tentu. Mungkin ada di antara kita sebentar lagi yang akan pergi. Tak sempat nak solat isyak. Pergi nak ambil wuduk tergelincir jatuh. Inna lillah wa inna ilaihi raja'un. Rupanya maghrib tadi hak yang terakhir bagi dia. Cuba bayangkan Solat yang akan kita dirikan sebentar lagi Solat Aisyah Bayangkan inilah solat aku yang terakhir Kerana ya Allah belum pasti Aku akan hidup sampai subuh esok Mungkin balik sagi aku mati Lalu bagaimana solat kita? Kita akan Allahu Akbar Betapa kita menyerah diri kepada Allah Aku tak ada apa ya Allah Aku hamba Allah yang hina Aku tidak ada punya apa-apa Inna salati wa nusuki Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Lalu ia mendirikan solat dengan penuh khusyuk Takut-takut Tak dan tak sempat Dia mengharap kepada Allah Selesai dia solat dia duduk dia tak mangkit Kita tengok hari ini Bagi salam terus mangkit Keluar Seolah-olah urusan di dunia itu lebih penting Tidak ada sedikit peruntukan waktu Untuk dia duduk berzikir memuji Allah Dan menadah tangan kepada Allah Mohon pengampunan Imam sebut Astagfirullahalazim Pun kita tak sebut Nabi paling komand sehari seratus istighfar... Kita tiga tu pun Kita tak mampu nak istighfar Minta ampun kepada Allah Bila berdoa Kita doa waktu tu lah nak belik tangan Waktu tu nak korek hidung Waktu tu nak fikir urusan dunia yang belum selesai Kita tidak menghayati dan berdoa sepenuh hati akan minta kepada Allah rabbanahtimlana bihusnil khatimah wala tahtim alaina ya allah bisuil khatimah allahumma hawin alaina fi saqaratil maut kita tak doa sedangkan Allah kata minta minta kepada Allah permudahkan urusan kita ketika kita mati ringankan sakit kematian itu kita tak minta Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ini baru 10% hak mana yang saya catit. Panjang lagi cerita bagaimana hadis nabi diperlihatkan kepada nabi azab-azab jenis azab kubur. Nabi dibawa mengembara bersama malaikat Jibril dan Mikail melihat bagaimana Allah tunjuk kepada dia azab-azab yang bakal diterima di neraka nanti dan azab yang sedang ada di kubur. Di kubur ketika ini azab sedang berlangsung. Siapa yang mati suul khatimah masuk dalam kubur, seksa itu sedang berjalan. Cuma yang belum ada seksaan di neraka Allah belum. Selepas kita melaluinya di mana? Di Yaumil Adli Hari pengadilan Mahsyar Di bentang kitab kita Sembilan puluh lembar Ditulis di dalam Al-Quran Sembilan puluh lembar Dibuka sejauh mata memandang Yang mana sekecil-kecilnya ditulis Sebesar-besarnya ditulis Tercatat di dalam kitab kita amal kita ni dicatat kecil itu senyum tuan-tuan kecil itu senyum kita senyum kat orang orang buat deg kat kita orang masam kat kita hat tu pun dicatat akan dihadapkan di depan Allah esok ni itu baru senyum bagaimana tanggungjawab kita ni ayah-ayah suami-suami isteri kita akan dipertanggungjawabkan kepada kita anak-anak kita akan dipertanggungjawabkan kepada kita. Rezeki yang kita dapat setiap hari akan diperiksa satu persatu. Kalau kita hidup umur 60 tahun, selama 60 tahun itulah akan dimulakan hisap hari per hari, minit per minit, satu per satu. Kalau seorang 60 tahun, kita hak dalam ni katakan adalah 100 orang, 60 tahun seorang-seorang seorang itu pun dah ambil masa 6000 tahun. Kita hak dalam ni saja. Bayangkan di mahsyar itu nanti akan dihidupkan dibangkitkan seluruh penciptaan Allah sejak daripada Nabi Adam sampailah manusia yang terakhir. Begitu juga dengan para jin para malaikat yang akan duduk bersusun-susun begitu juga dengan syaitan begitu juga dengan seluruh haiwan yang pernah hidup di atas muka bumi ini hatta semut sekalipun bunuh berapa lama masa nak ambil di dalam kitab sebut nak tunggu dibiarkan saja tanpa hisap belum mula pun hisap tunggu saja 50000 tahun Tunggu saja. Tak ada apa-apa lagi. 50 ribu tahun. Tunggu saja. Sebab itu saya kata. Perjalanan kita sebenarnya masih jauh dan panjang. Beruntunglah bagi mereka yang telah dan sedang mempersiapkan diri untuk melaluinya. Dan amatlah rugi bagi mereka yang sentiasa tertipu terperdaya dan terpesona dengan kehidupan dunia amat malang sebab itu di dalam surah akhir saya nak tutup di dalam surah al-mu ayat yang kedua allazi qalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wahuwal azizul ghafur Dialah yang menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji siapa di antara kamu yang lebih baik amalannya dan dia Maha perkasa lagi Maha pengampun. Kita sekarang sedang berada di dalam perperiksaan, sedang berada di dalam ujian Allah. Kita diberi pilihan kiri atau kanan, syurga atau neraka. Siapa yang berjaya maka berjayalah ia selama-lamanya. Siapa yang tertipu terpedaya merana hidup dia susah hidup dia sampai bila-bila. Insya Allah saya mohon semoga apa yang telah disampaikan itu kita sama-sama ambil tibar dan manfaat untuk kita persiapkan diri kita dulu yang paling utama kita dulu kemudian isteri kita dan anak-anak kita hak dulu-dulu keluarga kita kerangka yang kecil dulu dan andai kata di dalam penyampaian saya ini ada kesilapan kesalahan saya mohon ampun dan maaf tegurlah saya kerana kita sama-sama mengaji Ilmu Allah ni luas Semakin hari kita jumpa benda yang baru Kita merasakan semakin jahil Buka Quran, baca tafsir Jumpa benda baru lagi, gerun, takut Persiapkan diri Buka pula terbaca hadis-hadis Nabi Jumpa lagi, persiapkan diri Sehingga mana? Sehingga kita Allah jemput kita balik dan saya berdoa dan semoga-moga kita ini semua mendapat kematian yang baik iaitu husnul khatimah dan dijauhkan nauzubillah kita mohon kepada Allah agar kematian kita ini bukanlah di kalangan daripada mereka yang mati keburukannya suul khatimah begitu juga kita minta kepada Allah semoga kita ini apabila sudah menjadi mayat Allah pelihara kita Tutup aib kita Sampai bila? Sampai di mahsyar nanti Tutup aib kita Ampunkan segala dosa-dosa kita Dan kita dimangkitkan kelak Bersama dengan para orang-orang soleh Para siddiqin Para nabi, para rasul Dan janganlah bangkitkan kita bersama mereka-mereka yang Allah murka kerana yaumil mahsyar kerana hari mahsyar itu tidak ada siapa yang boleh membantu semuanya nafsi nafsi hanya kita mohon perlindungan daripada naungan Allah sahaja nafsi nafsi insyaallah apa yang disebutkan di dalam al-Quran dalam suratul as wa tawassau bil haq wa tawasau bis dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan sabar aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aqimus salat